Apa khabar semua dalam video ni kita nak tengok pasal satu kereta yang sekarang ni memegang rekod dunia rasmi kereta production paling laju di dunia. Dan kelajuan rasmi yang dicatatkan oleh kereta ni adalah 447 km sejam. Laju tu kalau kapal terbang memang dah boleh terbang dah dan kereta ni adalah kereta Koenigsegg Agera RS. Sebenarnya kalau nak ikutkan Koenigsegg Agera RS ni dia boleh pergi lagi laju lagi tapi disebabkan untuk dapatkan rekod dunia yang rasmi ni ada protokol dia. Contohnya nak kena run dua hala. Lepas tu kereta tu mesti dah terjual dan bukan setakat prototaip dan ada lagi syarat-syarat dia yang lain. Jadi lepas dia orang buat semua ni dapatlah speed 447 km sejam tu. Memang betul ada lagi manufacturer kereta yang claim boleh pergi lagi laju daripada ni macam Bugatti Chiron dengan SSC Tuatara. Tapi rekod yang diorang claim tu dibuat secara sendiri-sendiri Maknanya rekod rasmi ni sampai sekarang masih dipegang oleh Koenigsegg Agera RS Bagi saya yang menarik pasal Agera RS ni kalau nak compare dengan hypercar yang lain yang boleh pergi laju macam dia Enjin kereta ni bagi saya kapasiti dia agak kecil Sebagai contoh Bugatti Chiron tu saiz dia 8 liter Sama macam Bugatti Veyron SSC Tuatara pula kapasiti enjin dia 6 liter 1 liter lagi besar daripada Agera RS ni jadi kira hebat lah dengan enjin 5 liter ni pun diorang tetap dapat pecahkan rekod dunia dan disebabkan enjin Agera RS ni dia lebih kecil dari Chiron dan Tuatara ni jadinya power dia pun lagi rendah enjin Agera RS ni menghasilkan sebanyak 1341 horsepower dengan bantuan twin turbo charger kalau ikutkan kereta asal dia ada 1160 horsepower je tapi ada 11 kereta yang koneksi upgrade kan supaya dapat 1360 horsepower ni dan speed record ni diorang buat pada tahun 2017 kira dah agak lama jugalah rekod ni dibuat dan saya pun macam pelik juga belum ada kereta lain yang dapat pecahkan rekod rasmi ni kereta ni kan bila dia bergerak dengan kelajuan yang tak munasabah macam ni Memang dia tak boleh bergerak lama tau. Contohnya kalau Bugatti Veyron, tayar kereta tu boleh tahan 10 minit je kalau bawa top speed. Minyak pula tak sampai 10 minit dah habis. Ini belum lagi part-part lain yang tak boleh handle bila enjin kena keluarkan power output untuk pergi selaju ni. Jadi sebab tu kereta lain yang lebih laju dari Agera ni dia tak boleh nak buat lagi top speed run untuk pecahkan rekod yang rasmi. Dan kereta macam Bugatti Chiron pula, dia orang kata yang prototype tu je yang dapat pergi sampai 400 90 km sejam tu Kereta production tak boleh pergi laju macam tu Jadi tak aci lah kan Sama juga macam SSC Tuatara Asalnya diorang claim boleh pergi 500 km sejam Tapi rupa-rupanya tak betul Lepas tu bila diorang run sekali lagi Dapatlah kelajuan 455 km sejam Tapi walaupun dia lebih laju dari Agera RS Kereta Tuatara ni belum lagi jadi road legal Jadi tetap tak boleh masuk rekod rasmi Sebenarnya kereta Koenigsegg Agera ni dah wujud lama tau sejak tahun 2010 lagi. Koenigsegg ni sendiri adalah sebuah company sports car daripada Sweden dan nama tu sendiri adalah nama owner dia iaitu Christian von Koenigsegg. Ha, tadi kita cakap yang enjin Agera ni hanya 5 liter dan power dia pun tak sebanyak hypercar lain, betul tak? Jadi macam mana dia orang boleh pergi lagi laju? Caranya adalah kalau kita tak cukup power, kereta kita mesti kena cukup ringan. Jadi badan Agera ni hampir sepenuhnya dibuat daripada carbon fiber dan berat Agera RS ni dry weight dia adalah 1300 kg sahaja lebih berat sikit daripada Honda City. Jadi kalau nak ikutkan, badan Agera RS ni memang ringan lah sebab enjin 5 liter tu saja memang dah cukup berat. Dan sejak tahun 2011, Koenigsegg dah keluarkan banyak varian Agera ni. Agera yang pertama sekali dinamakan Agera R yang dilancarkan pada tahun 2011. Dan top speed kereta ni adalah 439km sejam Jadi Kornitsek ni dia bukan main-main lah Kereta first dia pun dah laju gila macam ni Tapi kalau korang fikirkan Dari tahun 2011 Dia orang dah dapat 439 tapi tahun 2017 masa dia orang cipta rekod tu dapat 447 km sejam. Jadi dalam 6 tahun tu antara 2011 sampai 2017 takkan dapat improve 8 km sejam je kan? Ha ini yang ramai orang keliru sebenarnya. Memang betul nampak 8 km sejam tu macam sikit je kan? Contohnya kalau kita bawa kereta 100 km sejam, tekan minyak sikit je lagi dah boleh dapat 108 km sejam tu. Tapi sebenarnya rintangan udara ni dia akan meningkat secara mendadak dengan pertambahan kelajuan. Maknanya kan power engine yang diperlukan untuk pergi dari kosong sampai 100 km sejam tak sama dengan power yang diperlukan untuk pergi 100 ke 200 km sejam. Lepas tu nak pergi dari 200 ke 300 km sejam lagilah susah dan nak pergi dari 300 sampai 400 km sejam lagilah tersangat susahnya. Jadi bila sampai satu tahap power tu dah tak cukup nak lawan rintangan angin ni. Jadi itu yang nak naik 8 km sejam pun makan tahun. Ha jadi kan dekat kelajuan yang macam tu dapat tambah 1 km sejam pun dah cukup bagus sebenarnya. Jadi sebenarnya Koenigsegg Agera yang dibuat 10 tahun dulu pun dah cukup laju dah sebenarnya Kemudian pada tahun 2013 Dia orang keluarkan pula Konexek Agira S Untuk market yang tak ada biofuel E85 Contohnya Malaysia lah dan masa saya buat research pasal kondensat Agera ni Dalam Wikipedia memang ada tulis yang Agera S ni masuk ke Malaysia pada tahun 2014 Dan dijual pada harga RM15 juta ringgit dan merupakan antara kereta paling mahal di Malaysia waktu tu Naza Swedish Motors yang bawa masuk kereta ni Kira hebat lah Malaysia ni sampai masuk dalam Wikipedia pasal Agera Agak-agak korang lah kan kereta tu ada kat mana sekarang ni Baik pada tahun 2014 kondensat melancarkan pula kondensat 1 untuk sambung line up Agera ni. Tapi kali ni dia orang tak bagi nama Agera sebab kereta ni berat dia 1360 kilo dan power output dia 1360 PS. Jadi nisbah power to weight ratio kereta ni memang exactly 1. Sebab tu nama dia 1. 1360 PS ni juga adalah 1 megawatt. Jadi Koenigsegg pun panggil kereta ni sebagai world's first mega car. Kalau korang nak tahu 1 megawatt ni banyak mana, power banyak ni kan boleh generate current yang cukup untuk 600 buah rumah. Ha, memang ganas kereta ni. Dan akhirnya pada tahun 2015, Koenigsegg lancarkan pula Agera RS yang pecahkan rekod rasmi kelajuan production car pada tahun 2017. Agera RS ni kalau nak ikutkan macam advanced version of Agera R lah. Dia macam iPhone kan Dia tambah S je dekat belakang tu Dan Agera RS ni hanya ada 25 unit saja dibuat Pada tahun 2016 pula Konexet keluarkan line up yang terakhir Untuk Agera yang dinamakan Agera Final Edition Dia macam gunakan chassis Agera RS Dengan Agera One punya engine Dia combine kan Dan production Agera ni berakhir pada tahun 2018 Tapi sebenarnya banyak lagi varian lain Yang dikira sebagai special edition lah sebab kenapa banyak variant special edition Edition ni adalah sebab customer yang request. Pembuat hypercar ni dia punya klien sangat limited tau. Jadi dia orang akan cuba penuhi juga permintaan lagi-lagi kalau klien bayar duit yang banyak. Contoh special edition ni adalah Agera N, Agera X, Agera S Hundra, Agera Dragon, Agera Naraya dan macam-macam lagi. Agera Thor pun ada. Tapi badan je lah yang berubah Nampak macam enjin dia masih enjin Agera yang sama Bila production Agera ni stop pada tahun 2018 Koenigsegg keluarkan pula model lain yang dinamakan Jesco pada tahun 2019 Jesco ataupun Yesco ni kalau korang nak tahu adalah nama kepada ayah Christian von Koenigsegg Owner company Koenigsegg tu Ha, dah company dia kan? Suka hati dia lah nak bagi nama kereta tu nama ayah dia kan? Jesco ni guna enjin 5 liter yang Agera pakai juga tapi kali ni output dia lagi tinggi lah Kalau korang minat komen dekat bawah Dan mungkin next time saya boleh cerita Pasal connect set Jesco ni pula Ha, korang rasa berbaloi tak bayar mahal-mahal Untuk dapatkan top speed ni Ke tak berbaloi sebab tak dapat pun Nak speeding dekat Malaysia ni Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah Dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni Saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan dua klik Klik butang like dan klik butang subscribe Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.